Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala bil haqq. Rahmatan lil alamin. Bashiran wa nadhira. Addal amanah wa ballagha risalah wa nasaha al ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal wa ta'atihi la'allakum turhamun wa ta'atihi la'allakum tuflihun fid daraini fid dunya wal akhirah insyaAllah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu attaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin jemaat yang dirahmati dan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, sekali lagi kita berada di tempat sebaik-baik tempat di atas dunia, dan kita berada pula di sebaik-baik hari di dalam seminggu, iaitu hari Jumaat. Sama-sama kita denyutkan hati kita, gerakkan lidah dan mulut kita supaya kita bersyukur dan puji kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai-bagai nikmat dan rahmat Allah bagi kepada kita. Kita nak bila tak habis, dah sejak daripada mana kita ingat hingga siapa kita besar, kita tua sekarang, di saat kita bernafas dah tak habis kita nak hitung nak bila nikmat pemberian hak Tuhan dah uri kepada kita. Terutama boleh kita mari menunaikan satu kewajipan sunnah dan cara yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap minggu boleh mari duduk sila di dalam masjid, dan setiap hari Jumaat, oleh kerana hari Jumaat adalah hari dah yang Allah Taala meliakan, dan hari Jumaat juga hari pembesaran dah bagi umat Islam. Dan hari Jumaat juga hari yang berhimpunnya solat Jumaat, tak kira umat Islam duduk di bucu mana. Dan apabila masuk waktu Jumaat, pakat berdoyong-doyong mari ke masjid di rumah Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Dan hari Jumaat juga hari yang para malaikat banyak sekali dah turun kepada bumi Allah Subhanahu wa taala untuk nak terima, untuk nak kata amin kepada hamba-hamba Allah yang banyak berdoa, oleh kerana hari Jumaat adalah hari yang mustajab dah diterimakan doa hamba, seseorang hamba Allah taala. Cuma kilah ulama di manakah masa dan saat yang diterima oleh Allah dah, tapi yang kuatnya selepas solat asar dan sebelum kita nak semayang mengorek, di situlah dinamakan doa mustajab. Dan hari Jumaat juga hari yang Allah Ta'ala ampunkan dosa, dan hari Jumaat juga hari yang diutamakan untuk kita bersedekah, dan hari Jumaat juga hari yang kita kena banyak dah berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hari Jumaat juga hari yang siapa yang mati hari Jumaat
adalah akhir dia dengan dinamakan husnul khatimah. Mati dia akhir dia dengan molek, dan hari Jumaat juga hari yang Allah seksakan hamba daripada azab kubur, dan hari Jumaat juga hari yang akan berlakunya hari balasan, iaitu hari kiamat. Banyak sekali peristiwa-peristiwa di hari Jumaat. Hari Jumaat hari yang Allah ciptakan terhadir kita. Hari Jumaat hari yang Allah Ta'ala masukkan terhadir di dalam syurga. Hari Jumaat juga hari yang Allah bawa keluar dah waktu turun terhadir kita dengan Siti Hawa di dalam syurga. Dan hari Jumaat juga hari yang wafat dah kembalikan terhadir dah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kau muslimin yang dikasihi Allah. Dah dunia sekarang kau sari kau berubah. Kau sari kau pelat. Masa tu dah 24 jam rasa sepengah sebetar. Dah itu adalah tanda tak lama dah. Tak lama dah Allah Ta'ala nak panggil kita semua untuk kembali kepada dia belaka dah. Dah penyakit hok kita dah takut lah ni, tak tahu kata banyak mana sari-sari orang dah mati. Bila tak habis dah? 263 juta lebih dah di saat sekarang. Bukan 263 ribu. 263 ratus juta dah. Semua seluruh dunia yang terlibat dengan corona ataupun covid sekarang. Dah fitnah di akhir zaman sangat banyak, bala dan ujian daripada Allah. Cuma terhati di atas iman seseorang hamba. Ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala setara mana. Dah semaya jemaah tak biasa duk lagu ni. Orang tak ramai, sejik kita orang tiga lapis lah ni kosong. Dengan sebab fitnah di akhir zaman. Nak ngaji Quran pun susah. Kanak-kanak nak mengaji sekolah pun tak boleh pergi. Orang sakit dia rubah guling, adik-beradik, bini sendiri nak beranak pun. Nak pergi tak boleh juga. Dah nak semaya setaraweh 2 tahun dah. Hodok di rumah anak pandai baca sepatah dua boleh jadi terimeh kepada dua ibu bapa. Dah kalau tak pandai gapo pakai tak semaya. Haji pun serupa 2 tahun dah. Tak biasa tengok rumah Kaabah Allah Subhanahu Wa Taala, dah tak ada orang berapa cokoh je. Hodok tawah duk keliling Kaabah. Itu nak ayat kata di akhir zaman. Dah kaum muslimin yang dikasihi Allah Taala. Dah Allah Taala wari wa turun dah pada kali ni. Semua tu boleh kata dah kena uji dan kena cuba daripada Allah. Maka di hari Jumaat yang mulia ni kita mari tengok satu penyakit lagi. Penyakit yang Allah Ta'ala dah yang Nabi kita royak 1400 tahun mari dah. 1400 tahun mari dah. Dah corona timbul 2-3 tahun pun kita sangat takut lebih daripada gapo dah. Maka penyakit hari ini kita mari dengar satu hadis daripada Sauban dah hamba kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusikul umam an tadaa alaikum kama tadaa al akillah ila qas'atiha. Faqala qailun amin wa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Qala bal antum yauma idzin katsir walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'is sail wala yanzi annallahu min suduri aduwikum almahabata minkum waliyaghzifannallahu fi qulubikum alwahn. Faqala qailun ya Rasulullah wa mal wahnu. Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hadis sahih Abu Daud. Nabi royak kepada kita 1400 tahun mari dah. Penyakit yang lebih bahaya dah di akhir zaman, tak berapa dekat-dekat nak kemak. Maka semua umat yang bukan Islam dah, orang yang lain daripada agama Islam duk tengok Islam kita mari duk tindah, mari duduk makan nak cekak nak makan umat Islam kita, ikut buat gapo salah belaka, kau kan rai belaka.
Dah lah ni kita boleh tengok dah di Palestin, di di Gaza, di Suria. Dah semua pakat mari nak nak. Dah nak cara, nak nak bicar, nak nak ambil kekayaan harta di tangan umat Islam kita. Supo mari duduk haru dah makan ni satu hidang oleh benateng-benateng dah di akhir zaman akan berlaku. Sehingga salah seorang sahabat tanya, wa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Adakah di hari itu tu orang bukan Islam mari duduk ambil tindakan, ambil kesalahan kepada umat Islam kita? Umat Islam kita ni tak ada orang kerana hari itu kita ni sikit kerana. Nabi kata dah, bal antum yauma idzin katsir. Bahkan fok kita semua ni banyak. Walakinnakum. Dah tapi kita semua ni supaya dengan buih. Kausa isai supaya dengan buih dipatah. Dah angin bawa gi kau tu hanyuk gi kau tu, bawa gi kau ni hanyuk gi kau ni. Banyak supaya dengan buih, ada aku saja ya, tak pakai gapo. Sehingga Allah Taala cabutkan di dalam lubuk hati seteru kita tengok umat Islam tak ada rasa takut hal. Walaupun kita ramai di akhir zaman tengok umat Islam jebeh saja, tak ada rasa gerung, tak ada rasa takut sikit abu. Tuhan cabut sifat takut yang berada di dalam seteru. Dan Tuhan capak pula satu penyakit di dalam hati umat Islam di akhir zaman sehingga dah sahabat tanya, ya Rasulullah, gapo al-wah? Satu penyakit nama dia wahai. Wahanu al-wahnu. Maka Nabi Raya kata, qal hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kasih telajak kepada dunia sehingga membawa beci kepada mati. Tak ada rasa duduk di dunia ni serupa dengan tempat akhir dah. Duduk di atas dunia ni rasa serupa dengan dah kita nak duduk sebila-bila. Dah tak ada lagi umat kita. Walaupun Nabi kita hak Nabi hak Tuhan saya, hak Tuhan kasih, umur dia hanya 63 tahun. Tak ada siapa duduk hingga siapa umur 1000 tahun. Dah maka kaum muslimin yang dikasihi Allah, kita mari cek diri kita masing-masing bahawasanya adakah kita dah kita cek dah lah ni tak kena COVID lop semua kita. Maka di hari Jumaat yang mulia kita mari cek adakah kita termasuk di dalam penyakit ni. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kasih telajak kepada dunia dah sehingga takut dah nak membawa kepada mati. Dah kalaulah kita tak takut kepada mati, maka banyaklah kita buat bekalan dah buat istiqdad untuk kita nak pergi jumpa dah kriam kuam pro untuk nak pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tak ada hari dah selepas daripada. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nabiyur rahmah wa syafi'ul ummah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Fa ya ibadallah ittaqullah wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Kaum muslimin yang dikasihi Allah, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Itulah adalah satu doa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila marinya hujan dan kita berdoa supaya hujan itu bermanfaat, boleh pedah kepada kita, dan kita berdoalah supaya hujan-hujan rahmat
dah bukan hujan menjadikan azab dan bala kepada kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, pada khutbah yang kedua, marilah kita cekkan diri kita, cekkan iman kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cekkan dah amal ibadat hok kita dak buat mari dah. Dah dak bimbang takut kacau dak buat, dah takutnya saja dah di hari akhirat, pada hari yang kita nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dah maka janganlah kita lupa dan kita lalai untuk kita nak selawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dah Nabi yang sanggup, dah Nabi yang saya cerita kepada kita, walaupun ia tak biasa mari temu dengan kita, tapi Nabi dah sentiasa kasih kepada umatnya. Sehingga satu hadis kata, pada hari akhirat Isra', Nabi tidak tunggu tempat sirat untuk menentukan seseorang hamba nak jatuh dalam lubang neraka ataupun boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi hidup doa supaya salim, salim, selamatlah, selamatlah hamba umat dia, dan supaya boleh masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azillash shirka wal musyrikin wa dammir a'da'ad-din. Allahumma ansur ikhwanana al mustad'afin wal maqtulin wal mazlumin nafi kulli makan. Allahumma ihdi shababana al muslimin, Allahumma ihdi qaumana fa innahum la ya'lamun, Allahumma ihdi qaumana bihadiyil Qur'an fa innahum la ya'lamun. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma irfa'anna al waba' wal bala' wa an virus corona insyaallah. Boleh jadi dengan sebab hujan ya Allah datang kepada kita pada kali ini, dah boleh jadi penyakit corona akan hilang insyaallah. Supaya dengan mana Allah Taala waktu turun kepada dah banjir pada semasa Nabi Nuh dulu, maka dah di akhir sekali sama-sama kita berdoa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala tambahkan dah keimanan dan keyakinan kita. Jadilah kita seorang banyak bertakwa kepada Allah, banyak berzikir kepada Allah, dah banyak dah munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah ya Tuhan kami, terimakanlah taubat kami dan cucikanlah bekas dosa kami. Tidak ada siapa dapat mengampun kesalahan dan kesilapan kami melainkan kamu sahaja ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tunjukkanlah kami jalan yang betul, jalan yang lurus, jalan yang membawakan kami kepada syurga-Mu ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salat.